tujuan utama kita melaksanakan operasi bersepadu ini adalah untuk mengesan kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh pemandu kenderaan sama ada kenderaan perkhidmatan awam ataupun kenderaan persendirian dan juga kepada penunggang-penunggang motosikal. Jadi apabila kita merujuk kepada penunggang-penunggang motosikal, mereka adalah merupakan golongan utama yang telah menyumbang kepada berlakunya kadar kemalangan yang agak besar pada tahun lepas. Jadi untuk tahun lepas sahaja kita telah melihat untuk statistik kematian mengikut pengguna kita bulan Januari sehingga September, sumber daripada PDRM untuk tahun 2018 untuk kematian kepada penunggang dan pemencik motosikal melibatkan 3,179, untuk motokar 881 dan juga pemandu lori seramai 139. Jadi angka-angka ini kita perolehi daripada sumber PDRM.